Ya Allah, macam PPRT masuk-masuk dapur. Assalamualaikum. Okey, korang buka kasut Hai. Ya Allah, cantiknya. Tengok atas tu, dia ada malam ni. Oh my god, malam ni. Toilet tu cantik. Okey, kita tengok ni Okey. Tara. Ni lah. Bolehlah bersidai. Alhamdulillah. Ni dah tua-tua boleh bergosip. Duduk dekat kursi ni. Steward Space. Jangan malukan I Pagi dari Tasmania. Hari ni Ina Azman nak masak nasi goreng. Bahan-bahannya telur, bawang putih, bawang, perencah. Masukkan bawang dan biarkan ianya garing. Ina akan masukkan carrot ke dalam bahan tumis yang tadi. Kemudian masukkan nasi. Itu kita tengok our Brussels sprouts yang dibakar. Dah siap ke belum? Nampaknya belum lagi. Wanginya. Resolution pun dah salah. And it's done. Tukar suara sikit. It's done.